Selepas lebih 48 jam tanpa kilauan pingat emas, Tor Chuan Leong muncul penyelamat apabila menceriakan semula kem Malaysia di Sukan SEA 2023 Kemboja. Atlet bilat itu membutirkan pingat emas ke-29 menerusi acara senuka bersorangan lelaki yang berlangsung lewat malam semalam. Chuan Leong mengesahkan kejayaan selepas menjinakkan wakil Thailand Akani Songsem Sawat. Pada perlawanan akhir yang berlangsung di Dewan Ion Mall, Chuan Leong raih kemenangan bergaya 4-1. Ia menyaksikan pemain berusia 35 tahun itu mengulangi pencapaian edisi 2015 di Singapura apabila memenangi pingat emas dalam acara sama. Feeling impressive, my pleased to win in the tournament. Sebab saya main satu-satu event saja, so pressure heavy juga. Seorang lagi atlet negara, Lim Kok Leong, turut menaiki podium selepas meraih pingat gangsa. Kejayaan dilakar Chuan Leong sekaligus menamatkan hari suram kem negara yang kali terakhir memperoleh pingat emas 12 Mei lalu.